Ustaz saya ada soalan. Saudara saya pernah menceritakan bahawa dia bila ada apa-apa masalah, dia akan tutup mata dia dan bayangkan wajah Tok Syekhnya, dan masalah akan sendirinya reda. Katanya Tok Syekhnya itu amat dekat dengan Allah. Betul ke Ustaz? Tak betul dan boleh membawa kepada syirik. Tak betul. Tuan-tuan tahu di Malaysia ada Al-Arqam. Sekarang ni nama apa pun tak tahu lah. Dia meningkat daripada pemuda Bani Tamim kepada bawa bendera Mahdi kepada Mahdi, sekarang kepada Sayyidi Rasulullah Abu Ya'ashari setelah meninggal. Macam itulah anak murid. Dia kata pejam muka, nampak muka Tok Syekh, selesai. Amman yujibul muqarra idha da'an. Siapa yang boleh menjawab soalan, jawab doa orang-orang yang kesusahan apabila dia berdoa? Hanyalah Allah Azza wa Jalla. Kalau orang tu buat macam tu, artinya dia tak memenuhi makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kata iyyaka, dia letak di depan. Hanya engkau.